Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Hai, kembali lagi dalam channel Muhammad Zulfaka. Insya-Allah hari ini aku akan buat sikit review tentang filem World War Z. So, seperti mana yang korang tahu, hari ini adalah masuk hari yang ke-6 Perintah Kawalan Pergerakan yang telah diumumkan oleh Kerajaan Malaysia kita pada 18 Mac yang lalu. So, hari ini adalah hari yang special lah sebab aku nak bagi review yang special edition untuk korang iaitu review filem yang bertajuk World War Z. Okey, filem World War Z ini telah diadaptasi lah daripada novel yang telah dikeluarkan dan diterbitkan pada tahun 2006 iaitu pada 12 September 2006 oleh Max Brooks. Okey, novel tu dia menceritakan tentang sama lah apa yang diceritakan dalam filem World War Z yang keluar pada 2013 ni. So dia diadaptasilah daripada novel tu cerita ni. Dan seterusnya Uh, daripada filem 2013 ni filem World War Z ni keluar pula satu game yang kita anggap sebagai game di platform telefon yang bertajuk World War Z juga tapi game ni dia bercorak kepada uh, jalan cerita macam biasa single player dan dia berbentuk kepada first person shooter macam korang pernah main game Call of Duty yang nampak gambar tangan tu je macam tu lah first person shooter tu dan tak lama kemudian pada tahun yang lepas 2019 dia rilis pula game yang bertajuk yang sama World War Z ha, tapi game ni kali ni bertemakan yang lain lah dia boleh main secara single player atau pemain tunggal ataupun boleh main sebagai ah, multi player lah boleh main dengan ramai player yang lain dia bermain dengan 4 orang karakter so 4 orang ni dia berlawan lah sama-sama untuk menentang segala zombie-zombie yang ada dekat dalam game tu so game ni telah dirilis pada ah, 16 April 2019 yang lalu dan game ni telah dirilis untuk platform uh, Windows PC, uh, PlayStation 4 uh, dan juga Xbox One. Dan game ni bercorak kepada third person shooter. Okey, kembali balik kepada uh, filem World War Z ini Okey. Filem ni telah dirilis pada 6 Jun 2013 dan filem ini diarahkan oleh uh, Mark Foster dan dibintangi oleh uh, Brad Pitt, Marilyn Enos, James Bechdel dan sebagainya lagi tapi yang pelakon lain tu tak kenal lah yang kenal dalam filem ni uh, Blackpink seorang je lah so, Zack dalam tajuk ni merujuk kepada uh, zombie lah ataupun dalam bahasa uh, Inggerisnya Z, dia sebut sebagai Z jadi, filem ni menceritakan tentang seorang uh, bekas investigator yang bekerja di bawah UN ataupun PBB Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun United Nation so, dia ni bekerja sebagai uh, investigator lah yang bernama uh, Jerry Lane. so, Jerry ni dia hidup dan berkeluarga sebelum tu dia bekerja sebagai investigator tu dan dia berhentilah daripada investigator tu dan dan aa, dia mentingkan lagi lah ahli keluarga dia Okey cerita ni dia bermula bila aa, keluarga Jerry ni dia keluar pergi ke bandar tiba-tiba ada satu malapetaka lah yang jadi tu malapetaka zombie-zombie tu lah dah merebak lah ke seluruh bandar tu gigit orang ni gigit orang ni so dia makin merebak lah dan dia ni satu family ni dia, dia lari lah daripada kena dengan zombie tu dia larilah lah ke mana-mana mau -mana, pergi dan sambil tu dia meminta bantuan lah daripada kawan lama dia yang bekerja dekat UM tu Dia minta bantuan dia supaya dia bawa anak dan bini dia tu pergi lah daripada tempat tu Bawa satu keluarga dia lah Jadi sementara dia menunggu bantuan tu tiba So dia pergilah ke pasar raya nak beli barang ke benda semua kan Barang-barang keperluan Dan time tu lah baru betul-betul panic buying Haa itu barulah kalau korang tengok dalam filem ni nampaklah tu lah sebenarnya panic buying Okey, kalau tengok dekat tajuk dia pula World War Z Dia nampak macam perang dunia dengan zombie kan Tapi sebenarnya tak nampak sangat lah cerita tu macam perang-perang dengan zombie Dia cuma ke arah melarikan diri daripada zombie dan juga melawan dia lah Tak adalah macam kau turun ke askar semua kau pergi perang-perang dengan dia Macam perang dunia satu dua kan Perang-perang jatuh kampung tu tak adalah Dia cerita ni macam korang just nak lari lah daripada zombie outbreak tu So itulah dia punya gambaran awal lah daripada jalan cerita dia Okey, sekarang uh, kita pergi kepada benda yang aku suka lah dalam filem ni. Mula kita lihat kepada uh, idea yang diketengahkan oleh pengarah tu tentang macam mana cara dia nak membantras uh, zombie outbreak tu. So dia adalah guna idea tu macam mana cara untuk kita endkan cerita tu ending dia yang kita boleh kita anggap ending sebagai good ending lah. So, macam filem-filem lain lah mestilah ada good ending semua kan. Kalau bad ending tu macam tak sedap lah So filem ni dia good ending Ok tu ada spoiler sikit Tapi spoiler dia tak banyak lah Tak cerita lah apa benda dia punya cara idea dia macam mana dia nak menghalang daripada zombie tu merebak kan So korang kena tengok lah filem ni sendiri Korang tengok lah mana idea yang aku cakapkan tu idea yang agak bernas tu untuk dia mampan uh, Zombie-zombie tu So macam cerita lain kita tengok uh, Ending macam cerita-cerita zombie kan Ada ending dia Zombie tu still ada Zombie tu mati Ataupun hero mati semua tu lah. So ending-ending cerita zombie tu lain-lain Tapi aku suka apa yang diketengah oleh pengarah dalam filem ni Macam mana cara dia nak cari penawar, cari ubat Macam mana dia nak halang zombie-zombie tu semua So kat situ korang boleh tengoklah cerita dia apa benda yang aku maksudkan tu Dan filem ni boleh kita anggap sebagai uh, agak padu lah Dia punya zombie-zombie dia Dia macam boleh nak letakkan ranking macam Uh, film filem World War Z Lepas tu yang kedua Train to Busan uh, Boleh kata gitulah dia punya Agresifnya zombie-zombie dia tu Kalau korang tengok kan Dia macam Ranking dia duduk atas lah Daripada Train to Busan Dia punya tahap agresif zombie-zombie Okay sekarang kita pergi ke bahagian Yang aku tak suka lah dalam filem ni Okay firstly Aku nak betulkan sikit lah Apa yang ada dalam filem ni Dia orang ni macam Terlalu kuat nak claim lah Macam kita tengok pada satu scene tu Dia ada tunjuk Dia pergi ke, ke negara haram Israel tapi dia tulis dekat uh, skrin tu Dia tulis nama tempat tu Jerusalem, Israel Ok, Jerusalem tu sebenarnya Baitul Maqdis Baitul Maqdis ni adalah sebenarnya hak utama Dan hak milik orang Islam tu Tapi dia orang ni claim Jerusalem ni Ataupun Baitul Maqdis ni adalah milik Israel So, benda tu macam menimbulkan kemarahan lah umat Islam Macam aku tengok pun filem tu Gila kau ni, kuat claim betul lah Memang mencabarlah kesabaran kita sebagai umat Islam ni so dia memang ada tersilap ataupun dia saja selitkanlah benda tu macam dia nak katakan Jerusalem tu Israel punya, Amerika punya so kat situ salah lah dia punya nama tempat dia tu Jerusalem, Israel sebetulnya Jerusalem tu adalah milik uh, Palestin, negara Palestin sana tu dan bukannya milik negara haram Israel So dalam filem ni dia nak tunjuk kat Israel tu sebagai hero lah sebab dia orang dah tahu zombie outbreak tu akan berlaku pada tahun sekian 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 dia dapat info daripada India, dia kata mungkin akan ada satu tahun tu akan jadinya wabak penyakit yang datang daripada aa, negara mana, tak cerita dia kat situ dia akan menyerang, so diorang ni dah bina tembok tu dah bertahun-tahun lah so memang tepat lah dia punya masa nak kata kira tu, so kat sini dia nak menunjukkan Israel tu sebagai hero lah, diorang dah ada tembok besar panjang tu, so zombie tak boleh masuk dan dia selamatkanlah pok-pok dia, geng-geng Israel dia, orang-orang Yahudi dia semua kan diselamatkan dan juga dia terima masuklah orang-orang Palestin. So orang Palestin pun dia lah sebab ya yeah, Israel bagi dia masuk semua sebab nak selamat diri daripada zombie. So kat situ. Dah dia nampak macam hero lah Israel ni padahal dia ah ha, kita tahulah keadaan Israel macam mana sekarang kan dia memang kejam semua benda tu kita tahu sendiri. So kat situ nampak macam tak betul lah kat situ tu dia nampak dia spin lah dia kata dia twist lah benda-benda macam tu Ok yang kedua ni mungkin benda ni tak jadi masalah sangat lah Mungkin just pendapat aku je lah tentang hero dia iaitu Brad Pitt Yang bermain dalam cerita ni Yang bermain tak sebagai uh, Jerry Ok Jerry ni Kau nampak dia mengembara kan Dia pergi ke seluruh negara dia nak cari Penawar nak cari macam mana cara nak membantah zombie-zombie tu Dia pergi ke sini, ke sini, ke sini dan dia pernah dan dia terlawan dengan zombie semua kan, dengan orang-orang yang lain tu kalau kita tengokkan orang-orang yang lawan dengan zombie dengan dia tu semuanya kena gigit ada lah yang lepas tu, seorang dua tu ada lah juga tapi majoritinya semua kena lah kena gigit, kena serang semua kan tapi dia ni tak sikit pun kena gigit dengan zombie tu tak sikit pun kena sentuh dengan zombie tu macam buat kebal gila orang yang, so macam benda tu tak adalah penting sangat tapi bagi aku nampak macam pelik lah dia macam ya yeah. kita nampak lah macam biasa kan dalam filem kan ah, hero tu mesti dihidup lah sampai akhir filem movie logic ok tapi benda tu tak jadi masalah lah so yang peminat cerita ni jangan trigger sangat lah ini just aku punya pendapat je lah mungkin kita boleh letakkan Brad Pitt ataupun Jerry tu dia kena gigit dengan zombie tu tapi dia cari penawar dia macam mana dia nak buat Last last dia dapat vaksin Dapat penawar dia Dan akhirnya dia hidup bahagia dengan family Mungkin dia boleh olah macam tu kan Dia punya ending dia Tapi walau bagaimanapun dia punya Cara pengolahan idea dia macam mana dia nak dapatkan uh, Penyelesaian masalah zombie itu Boleh katakan agak bijak lah So benda ni tak jadi masalah lah Tapi dia just pendapat aku je lah Okey, pengajaran yang boleh uh, aku uraikan daripada filem ni adalah kita perlulah utamakan ahli keluarga kita sebagai uh, ketua keluarga kita lihat kepada uh, watak Jerry ataupun Brad Pitt tu dia mengutamakan family dia dia selamatkan family dia walaupun dia terpaksa berkorban pergi ke negara ni negara ni untuk dia menyelesaikan masalah pandemik zombie-zombie yang telah melanda dunia kat situ So dia ni main peranan lah sebagai investigator yang bekerja di bawah PBB Dia mainkan peranan dia pergi ke seluruh negara Macam mana nak cari penyelesaian masalah zombie-zombie ni So dia letakkan family dia tu tinggal lah bersama dengan tentera-tentera uh, tu Supaya anak dia dengan bini dia still safe lah So itulah yang patut kita ambil Cakna lah tentang filem ni Peranan kita sebagai ketua keluarga Siapa yang ada berkeluarga tu Pentingkanlah diri ahli keluarga anda sebelum anda mementingkan diri anda sendiri. Okey, itu sajalah review aku pada hari ini dan satu lagi lah nasihat aku kepada korang-korang semua ni. Patuhilah apa yang pihak kerajaan kita dah keluarkan Duduk dari rumah dan jangan keluar pergi mana-mana Keluar pun pergi cari benda-benda yang ada keperluan lah Pergi ke pasar raya beli-beli barang semua tu Dan kita ada garis panduan kita lah yang dah kerajaan keluarkan Kena keluar Uh, seorang untuk satu rumah kena satu meter jarak semua tu kan so korang kena ikutlah lah bagi kita sama-sama lah membantras masalah uh, COVID-19 ni dan kita lihat kepada doktor-doktor uh, semua diorang orang bertunggu lumus tau membantu kita bertunggu untuk merawat segala penyakit membantu untuk merawat segala pesakit yang telah dijangkiti oleh COVID-19 ni so kenapa kita tak boleh nak tolong dia orang untuk kita duduk dekat rumah kita bantu kerajaan kita kita bantu frontliner kita yang dah bertungku lumus mencari penyelesaian merawat dia orang-orang ni semua so itulah kena main peranan sebagai rakyat Malaysia ni jangan ikut keras kepala kita sangat so ambil chatna dan fikir-fikirkan lah jadi cukup lah review aku pada hari ini dan siapa yang belum subscribe lagi sila subscribe channel ini dan insyaAllah aku tak akan buat korang rasa kecewa lah rasa bosan aa, untuk subscribe channel ni. Jadi apa-apa cadangan ataupun komen boleh korang tujukan kat bawah. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.